Dan soalan kedua saya adalah, ada laporan menyatakan doktor di hospital Kota Tengah Sabah terpaksa mengambil cuti tidur akibat tekanan mental kerana kerja berlebihan. Adakah KKM menyedari hal ini? Memang kalau kita lihat tempoh kelesuan ya, daripada kelesuan mental dan fizikal, bukan hanya mereka di lapangan, di Kementerian Kesihatan pun ada kelesuan dah dari segi mental dan fizikal. Dan jadi yang ini adalah kerana kita lah berperang berterusan tanpa henti untuk tempoh 10 bulan. Tak ada cuti, tak ada, dan setiap hari kita ada mesyuarat, juga ada tindakan. Jadi setiap lapisan warga kerja Kementerian Kesihatan menjalankan tugas dengan sebaik mungkin. Dan mungkin ada yang terkesan dan iaitu tekanan yang tinggi dan sebagainya. Termasuk KP Kesihatan pun juga tekanan yang amat tinggi. Kadang-kadang malam pun tak boleh tidur kan. Sebab berbagai aktiviti yang kita kena fikirkan bagaimana kita boleh menyelesaikan masalah ni. Setakat ni alhamdulillah kita masih boleh bertahan. Dan pagi tadi saya ada video conferencing dengan pakar-pakar di negeri Sabah dan juga melihat kepada isu-isu dan juga permasalah mereka, kalau ada apa-apa masalah yang boleh kita selesaikan. Dan rata-rata boleh saya katakan mereka masih bersemangat tinggi, tetapi mungkin cara kerja kita kena pandai untuk menjalankan penggiliran cara kerja kita dan juga memberi masa untuk petugas kesihatan untuk rehat. Dan ini yang penting, walaupun kita bagi masa untuk rehat, kadang-kadang tak boleh rehat. Tengah malam pun dia bangun pukul 3, pukul 4, masih memikirkan bagaimana nak menyelesaikan masalah. Ini semua cabaran daripada kita semua, sama ada di lapangan, iaitu frontliners ataupun barisan petugas barisan hadapan ataupun mereka di sebalik tabir, melihat pada data-data, melihat pada keberkesanan kita. Jadi ini memang satu cabaran yang amat tinggi. Sebab kita berperang sekarang ni. Jadi peperangan ni kita tak kenal musuh dan bagaimana kita melihat kepada strategi kita. Mungkin ada persoalan yang ditanyakan, apakah tindakan kita berjaya ataupun tidak? Tindakan kita selama ni berkesan ataupun tidak? Kita memula dengan gelombang ketiga pada 20 September 2020 dan ketika tu kita tak pasti. Jadi pada perkiraan kita ialah R0 ketika ialah 2.2 dan sama ada kita berjaya ataupun tidak, kalau R0 ialah 2.2 berarti hari ini kalau kita lihat dalam graf ni, hari ini kita mungkin dapat 4,500 ataupun 500 kes, iaitu kita ikut unjuran R0 2.2. tapi kita dapati kita berjaya melaksanakan PKPB iaitu di Lembah Kelang dan juga di negeri Sabah. Dengan laksanaan dia PKPB, kita lihat minggu lepas dalam R0 kita 1.5. Kalau 1.5, kita bukti mengikut unjuran 1.5. Dan kolom biru tu menunjukkan kes seharian. Tapi pada kita ada dua, iaitu pada 24 hari bulan, kita ada kes melonjak pada 1,228. Dan pada 26 hari bulan 1,240 kes, ada dua paksi melebihi pada 1.5. Tetapi kalau purata kita lihat sekarang ni, dia kurang pada 1.5, iaitu kurang pada unjuran 1.5. Dan kita dapati sekarang ni daripada untuk satu negara, untuk negara Malaysia, R0 kita telah berkurang kepada 1.1. Ini menunjukkan dalam tempoh 2 minggu kita laksanakan 14 Oktober hingga sekarang, kita dapat menurunkan R0, berarti keboleh jangkitan semakin berkurangan. Dan negeri Sabah juga kita lihat, walaupun kita ada peningkatan dua paksi kat situ, tetapi pada jumlah dia semakin berkurang per 1.1. Jadi daripada 2.2 kita kurangkan kepada 1.1. Tetapi masih tak mencukupi sebab kes masih meningkat kalau 1.1 secara perlahan. Tapi apa yang kita kena laksanakan ialah mempertingkatkan lagi aktiviti-aktiviti kita untuk turunkan R0 kurang pada 1. Kalau contoh ni di negeri Kedah ialah 0.7. Kalau 0.7 bermaksud kalau 100 orang dijangkiti, yang itu kitaran satu lagi mungkin 70 orang dijangkiti dan akan berkurangan. Jadi boleh kita kawal. Jadi dengan tindakan kita, dan kita juga perlu, kita tak boleh menang peperangan ini, kita perlu kerjasama daripada seluruh rakyat Malaysia untuk patuh kepada SOP. Kalau boleh duduk di rumah,
Kalau perlu keluar kerana urusan penting, patuh kepada SOP. Dan mungkin dengan tempoh 2 minggu lagi, kita boleh kurangkan kes, iaitu kurang R0 daripada kurang pada 1. Dan kalau kurang daripada 1, kita mungkin akan landaikan, iaitu lengkung yang kita lihat, iaitu flatten the curve.